ada link. Dia bawa ni daripada dia perkhidmatan Korea. Jadi depa ni sebab dadah ni najis kan. Kita telah ikhtiarkan dadah itu najis. Orang putih Amerika cakap say no to drug. Jadi kalau dah najis tu, dadah tu najis, dia orang ni fikir pun fikir tak betul lah. Macam-macam cara yang dia bawa. Kan? Perkhidmatan Korea bukan kali pertama kita cekup dengan laut. Jadi laut, udara, darat. Mungkin sikit lagi underground lah, ikut tunnel pula. Jadi berbagai cara lah. Kerana ini semua gila. Kerja dia merosakkan orang. Ada yang jadi kaldai, ada yang jadi kerbau. Inilah semua bawa dada. Merosakkan orang. Perkhidmatan Korea tu diwujudkan bukan untuk bawa dada. Tapi mereka ni menyalahgunakan. Guna pula perkhidmatan Korea tu digunakan bawa dada. Itu juga di laut. Kapal terbang. Kapal terbang tu direka bukan diguna untuk dibawa dada. Tapi inilah golongan manusia ni yang tak layak dipanggil manusia. Dia punya otak tu fikir macam mana nak buat duit, nak rosakkan orang.